Assalamualaikum, hai. Hari ni saya nak pergi kedai telefon Alisha Unggul. Saya nak pergi check tag customer sekejap. Saya ada buat repair laptop dengan tag ni. Yang ni saya baru settle kat rumah. Tapi yang ni nak kena check sebab dia pakai USB Type-C. Saya tak ada benda tu. Saya nak pergi kedai telefon Alisha Unggul, kedai saya kerja lama. Saya minta kebenaran kat bos saya tadi. Telefon Alisha. Ika nama dia. Tengah mencari cala. Kena ada jap. Tak ada abang terfikir. Ini tengok dengan flavor. Tak ada. Tak bawa kat rumah. Strawberry? Ha? Strawberry? Strawberry caramel, sepatah strawberry caramel. 18 mg. Yang Nescafe ni okey. Rasa Nescafe, flavor Nescafe, rasa plastik Nescafe. Dia bukan rasa Nescafe, rasa plastik Nescafe. Nak repair tab je. Ni tempat kerja saya lama ni. Dulu saya tak tahu kursi tu lah. Bosan-bosan repair handphone. Lepas tu jual topak. Tu customer datang jual topak. Sebab bosan sangat berhenti kerja. Mak buat video ke apa ni? Mak buat video ada. Nampak raya macam mak buat video ni. Banyak berubah ni. Sekejap nak check. Ni. Kerja kat sini syok untuk bagian repair lah. Tapi kalau bagian topak rasa macam bosan je. Customer selalu datang. Topak ada. Dia nak kena tanya tu. Berapa? 10. Topak apa bang? Sekom. Cuba kalau customer datang, bang, topak sekom 10. Senang kita ambil tu, bagi. Nak sembang boleh sembang. Tapi kalau kita kerja sini, kita duduk sini daripada pagi sampai ke 10 malam biasanya. Dari pukul 9 sampai pukul 10. Bila kena situasi macam tu, kalau sekali tak apa lah, kalau hari-hari macam tu bosan jadi sebenarnya. Cuba kalau customer datang beli apa-apa, beli topak ambil. Biasanya beli topak. Datang tu bagi tahu je. Nak sembang lepas tu kita sembang. Yang tu bukan ayat nak sembang, itu ayat nak cari penyakit namanya. Masalah dia macam sistem komputer tapi dalam bentuk tab. Apa orang panggil tak apa orang panggil ni. Tapi problem dia, Asus punya brand, problem dia tak boleh nak masuk charge. Guna Type-C tak boleh, USB micro pun tak boleh juga. Baru pun sama, tak masuk charge. Masuk charge juga, biasa kalau tak masuk charge juga macam ni, mungkin lah ada problem pada board dia. Biasanya IC lah, IC tu maksudnya internal circuit, internal battery biasanya problem. Sebab kita nak charge, biasanya kalau kita nak boost bateri, kita guna benda ni, sambung pada apa semua power supply ke. Lepas tu kita tap pada positif negatif. Tapi sama juga, benda tu tak berkelip. Maksudnya mungkin bateri tu nak kena tinggal lama lagi, ataupun bateri tu dah problem. Kalau macam ni biasanya saya tak repair lah. Mungkin saya saja hantar ke sini kot untuk tukar bateri ni. Sebab hari tu tak update bateri ni, atau nak check lebih lanjut. Sebab dia hidup lagi, cuma dia tak boleh masuk charge. Okay, kalau kau nak start belajar repair, bukan nak start belajar repair lah. Nak repair phone ni senang ni sebenarnya. Tukar barang tu biasanya kalau yang power repair, dia tak bagi repair. Kalau nak belajar repair phone macam tu lah, kena tukar barang maksudnya. Sebab nak repair motherboard ni susah. Contohnya kalau nak repair screen ke, bateri ke, tak dapat charge ke, yang biasa rosak kan. Kalau motherboard biasanya kita tak repair, kita suggest tak repair sebab benda tu makan kos tinggi. Tapi ada sebenarnya kalau phone mahal, boleh lah. Kalau phone tu harga 500, rasanya tak badan kalau kita nak repair motherboard ni. Bukan rasa lah, memang macam tu biasanya. Kedai tak suggest repair. Kali dia betul nak repair, bagi deposit dulu lah, baru kita repair. Ni alat-alat untuk repair phone. Yang ni power supply, untuk check bateri ke.
check motherboard phone shot ke tak shot. Yang ni blower. Basic Yang ni blower. Lepas tu yang ni bila nama ni. Ini solder. Ya, dulu tempat kerja lama. Kerja kat ini best, bos pun okey. Tapi lah sebab bosan. Ni dah start bosan ni. Malu sikit. Akan yang tahan hampir setahun tu. Kena hampir setahun. Tak ada habis. Lepak sini je. Ambil mood macam konon-konon kerja sini lagi. Boleh bos tu. Hai Jan. Lu tanya lah kat aku dah. Jom. Kena tu je. Mana jom? Jai nak ajak pergi mana? Jom, saya tinggal barang kat kedai Jai nak ajak pergi beli vape. Jai. Handsome lah Jai ni. Tu aku nak buang rokok. Tak payah. Jai macam ada bawa perempuan je. Mana ada? Ada. Jai ini Muhammad tak? Ha? Benda salah. Aku malas cakap benda yang berbahaya ni. Kau elok? Sebab aku rasa macam diperhatikan. Oh, kau tak ada lah. Ini Muhammad tak? Mat, Muhammad Jai ni. tak Hindu lah. Mamak Indo aku. Muhammad Hindu ke? Yelah, tak nampak? Boleh lah sikit-sikit. Kamera jatuh sekejap, aku nak isi gelas ni sekejap. Itu je lah. Dah masuk je. Dah minum air free je. Aircon lagi dapat. Okay, bye. Kamera tadi boleh jatuh pula ikut Jai pergi ni. Lepas tu yang record ni pun hilang. Waktu kat luar tadi jatuh, isi kat tangga. Lepas tu gimbal ni jadi gila je. Dia pusing-pusing. Fayu tag G6 Plus ni tak tahu asal hari ni dia jadi gila. Asyik baik lah, tak ada apa-apa kerosakan kekal. Kerosakan abadi. Biasa-biasa okey, tapi hari ni dia buat jadi gila pula. Tak tahu kenapa. Tak kena return balik. Ada warranty ni. Kamera pula jatuh. Asyik baik lah, tak ada apa-apa. Kalau top menangis juga. Nak beli ni pun jual. Nak beli A6400 ni, jual D750, jual asyik malas. Sebab lebih mudah nak buat video dengan kamera ni. Dan nak beli gimbal. Tapi dah jatuh dia. Uish, terseksa tengok. Jangan sayang sangat kamera. Kalau korang ada kamera, contoh kamera DSLR, kamera mahal-mahal ke, mirrorless ke, jangan sayang sangat. Sebabnya kita guna buat kerja. Tapi jangan sampai jatuh. Sayang dia kena berpada-pada lah maksudnya. Jangan sayang sampai tak pakai. Tak pakai korang nak buat apa beli kamera. Ini masalahnya. Tapi okey lah. Tak ada lah apa, calor ke apa. Biasa macam hilang kepercayaan juga pula dekat gimbal ni. Ikut insyaAllah tak ada apa ni. Okey ni. Masjid ni antara masjid awal lagi. Hari ni pakai kasut. Ada patut Jai suruh pakai kasut di masjid. Dia memang kita tawakal benda macam ni. Tapi kena bijak sikit lah tawakal apa. Jangan ambil risiko yang ni. Yang Jauh je pergi. Jai, macam mana niat solat Jumaat? Soli fardu. Tak payah rakam mana. Apa saya cakap je lah. Aku ni bahasa Melayu ke? Macam mana? Saja aku sembahyang salat Jumaat 2 rakaat tunai kerana Allah Taala. Mengikut apa, menjadi makmum. Ni makmum. Aduh, tak payah masuk gini. Jai. Lupa, dia nervous. Dia depan kamera ni dia nervous macam tu. Jai pergi kaki ayam balik pakai slipper.
Pergi kaki ayam, balik je pakai slipper. Dekat apa UUM dulu. Nak pergi exam je, pergi semalam Jumaat. Balik tu nak exam kan. Dia dah pakai semua baju-baju apa semua, ikut member aku naik kereta tu. Tengok-tengok slipper, tengok-tengok kasut tak ada. Macam mana rasa? Dah lah kan naik exam. Betul? Bapak down rasa tak? Betul? Lepas tu baliklah semula. Dah lah satu kasut je yang elok tu dia nak pergi kelas ni. Nak pergi exam ni. Pakailah kasut coba camping. Rasa ni yang tu last paper duduk kat UUM kenangan tu. Best betul. Kalau orang pergi semayang, kalau dia orang naik kereta apa kan, dia orang tinggal kasut dalam kereta je biasanya. Aku pernah juga, tapi aku pinjam slipper tandas masjid. Kan ada slipper wakaf tu kan. Bawa balik. Pinjam balik. Sekejap lah. Pinjam sekejap lama-lama jadi harta. Ada masalah video je. Tapi kita ganti balik lah. Kita beli slipper baru ke apa, kita wakaf balik. Di masjid semalam Jumaat rasanya kan imam cakap luruskan saf, lepas tu rapatkan tumit kat belakang kan. Tapi aku tengok selalu orang tak ikut kan. Benda ni aku tahu daripada aku sekolah rendah dulu lagi. Maksudnya ustaz beritahu macam mana step dia yang betul je. Kan dekat masjid, biasanya kat masjid ke dekat surau ke ada simen ataupun kapet. Kan dia ada saf, belang-belang saf tu. Kita kena rapatkan lutut kita, lutut pula. Kita kena rapatkan tumit kita dekat hujung garisan tu. Baru kita punya saf tu sama je sebenarnya. Kadang-kadang kalau tak sama, kalau kita daripada sujud nak naik, kita kepala songkok ke kita tertangga punggung depan. Ya. Macam tu. Tu salah satu, tapi dia adalah sebab je kenapa kita nak buat macam tu kan. Tapi dekat masjid pun ada juga kadang ada orang tampal tu. Tapi kebanyakan mungkin orang tak tahu kot. Jadi kalau korang yang tengok video ni, mungkin boleh ingat ilmu yang kita bagi. Ilmu ni nak kena sentiasa kita sampaikan. Ilmu yang kita kena sampaikan. Maksudnya kalau korang tak tahu, tapi bila tahu, mungkin korang ingat lepas tengok video ni. Pergi masjid, luruskan saf, kaki tumit belakang kita ni, nanti masuk gambar tu. Kena sama dengan benda tu, baru kita sama semua saf. Macam tu lah cerita dia. Balik pada slipper saya. Dia sebenarnya bila pergi pakai slipper, kasut kita pergi masjid ni, kita bukannya macam semua orang cakap beritahu tawakal lah kan. Benda tu hilang macam mana, bukan rezeki. Tapi sebenarnya kita kena bijak lah. Sebab dalam Islam ni kita tak boleh ikut lah. Kita bukannya dia sebelum tawakal kita kena ada usaha. Kita kena usaha. Sebelum usaha kita kena doa. Ya Allah, Tuhan aku selamatkanlah slipper aku. Lepas tu kita usaha simpan depan slipper kat mana-mana. Lepas tu kita dah tinggalkan slipper kita tu, baru kita tawakal. Betul. Power je. Bukan kita nak jadi ustaz kan, tapi maksudnya konsep kehidupan. Konsep kehidupan ni macam tu. Kita bukan macam Nabi-Nabi dulu kan. Maksudnya kita hidup zaman Islam ni, dia bukannya agama tu yang jahat sebenarnya. Akhlak kita tu yang tak apa-apa ada. Mengambil sedikit kata-kata Ustaz Ibn Rijal, Islam ni sebenarnya akhlak je. Agama baik, tapi orang dia tak apa-apa sangat. Tapi ramai lah orang Islam yang baik kan. Tapi kita kalau boleh, kita nak jadi baik. Macam ada seorang tu, adalah seorang tu orang yang kenamaan juga lah. Dia kata kalau lah dia tu terlahir sebagai orang kafir dekat Malaysia ni, so dia tengok sikap orang, Islam dekat Malaysia ni, dia tak kata tertarik dengan Islam. Sebab apa? Sebab akhlak kita. Nabi Muhammad, orang banyak tertarik sebab akhlak Nabi Muhammad. Aku nak dapat flavor tak Jai? Boleh tak? Okay. Kan mesti nak belanja aku makan je. Ya. Nak pergi makan mana Jai? Tahu lah makan mana. Tahu lah. Aku kenyang je tapi aku tak makan. Tu soalan yang paling susah tu Jai. Kat mana nak makan? Kena makan je Pagi. Okay, sama. Saya teh Jai belanja makan. Thank you Jai. Kedai apa ni? Kedai nasi ayam mana? Bang. Al-Ikhwan. Hilang fokus aku nak bercakap. Okay Jai. Okey juga. Okey.
settle kerja hari ni, nak balik dulu. Okay kak, bye. Bye-bye. Semoga cepat jumpa jodoh.